Bertemu kembali, program latihan, tawaran peralatan mesin dan gedorongan kepada golongan asnaf adalah lebih praktikal selain memberikan bantuan keuangan semata-mata. Itu pandangan pengerusi Yayasan Basmi Kemiskinan Datuk Zainal Sakom yang menyarankan agar kerajaan mengutamakan aspek ini dalam bajet 2022 kelak. Jelasnya, langkah itu dapat memajukan kehidupan seseorang asnaf untuk menjadi usahawan berjaya dan berdaya saing tanpa mengharapkan bantuan keuangan dari pihak lain semata-mata. Menurutnya, ia juga antara usaha kerajaan membasmi kemiskinan rakyat di negara ini. Antaranya menyediakan program khusus dan latihan berstruktur untuk meningkatkan keupayaan dan kemahiran mereka termasuk coaching and mentoring untuk meningkatkan daya saing dan tahan. Jadi peruntukkan ini, peruntukkan latihan, peruntukkan penama ini kita panggil dorongan, peruntukkan missionary alat-alat dan peralatan, peruntukkan yang berkaitan dengan motivasi, kemudian... Kalau anak-anak tu ada kecil-kecil Anak-anak kecil macam janda janda ni Anaknya kecil umur apa nama Kadang 5 tahun Tak boleh tinggal Orang ni macam mana nak buat Maka kena ada asrama Bagi meletakkan anak-anak mereka sini Biar dia numpu kepada bisnesnya Sedang anak-anaknya ada belajar YBK ada asrama YBK sedia menawarkan tempat-tempat Bagi menolong kerajaan menjayakan program ini Kerana kita 31 tahun tahun ini Datuk Zainal Abidin berkata ianya terbukti dengan program di bawah Yayasan Basmi Kemiskinan Seliaannya dengan menjadikan salah seorang asnaf kepada seorang usahawan keripik ubi sehingga produk jualannya menembusi jualan peringkat antarabangsa. Selain memberi pendedahan latihan keusahawanan, YBK akan terus membantu kerajaan dalam menyediakan pelbagai bentuk latihan kemahiran bagi mengasah sesuatu bakat golongan asnaf. YBK juga akan memastikan golongan tidak berkemampuan dapat berdikari serta mempunyai bakat yang boleh dijadikan asas untuk menjadi usahawan. Menteri Keuangan Datuk Seri Tengku Zafrul Abdul Aziz akan membentangkan bajet 2022 29 Oktober ini.